Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi sambungan siri video saya menjelaskan buku saya 47 persoalan kadar dan qondor. Kita sekarang masuk ke soalan nombor 45 yang ini bolehkah kita mendoakan panjang umur? Sebahagian amalan masyarakat kita ialah doa panjang umur kan? tapi bukankah umur itu sudah ditetapkan oleh takdir lalu apakah patut kita mendoakan panjang umur baik bagi diri kita ataupun untuk sesiapa yang lain dan juga mungkinkah adakah merupakan satu sunnah untuk mendoakan baik untuk diri kita ataupun sesiapa lain panjang umur ya. Baik, ayo kita semak jawapannya. Para ilmuan para ilmuwan Islam berbeza pendapat tentang persoalan ini. Perbezaan mereka dapat dirumuskan kepada dua pendapat. Pendapat yang pertama tidak dibolehkan untuk mendoakan panjang umur berdasarkan hadis berikut di mana Ummu Habibah radhiyallahu anha isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa yang maksudnya ya Allah berilah aku kenikmatan bersama suamiku maksudnya panjangkan usiaku supaya aku dapat hidup bersama suamiku dengan lebih lamalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayahku Abu Sufyan dan saudaraku Muawiyah. Okey, ya Allah berilah aku kenikmatan bersama suamiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayahku Abu Sufyan dan saudaraku Muawiyah. Maknanya panjangkan usianya supaya dia dapat hidup dan uh, enjoy life. Okay, together with husband, father and also uncle. Jadi perawi berkata Maka, maka Nabi SAW bersabda, Sesungguhnya kamu memohon kepada Allah ajal yang telah ditentukan. Ha kan, ajal yang telah ditentukan. Hari-hari yang telah terhitung dan rezeki yang telah dibahagikan di mana Allah tidak akan mengawalkan ataupun memundurkan mengawalkan ataupun memundurkan ataupun menangguhkan okey sebelum waktunya seandainya kamu memohon kepada Allah agar dia menyelamatkanmu dari seksa neraka atau seksa kubur maka hal itu lebih baik dan lebih utama okey hadis ini dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya hadis nombor 4814 Ha, jadi Rasulullah SAW menegur Ummu Habibah tentang doa yang beliau baca bahawa sesungguhnya kamu ni memohon kepada Allah ajal yang telah ditentukan. Maknanya seolah-olah sia-sia doa tu tak payahlah ha, kan hari-hari yang telah terhitung dan rezeki yang telah dibahagikan di mana Allah tidak akan mengawalkannya ataupun memundurkannya ataupun menangguhkannya ya baik ini pandangan yang pertama berdasarkan hadis tersebut pandangan yang kedua ialah dibolehkan mendoakan panjang umur berdasarkan hadis-hadis berikut. Pertama berdasarkan keumuman sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada yang dapat mencegah qada melainkan doa. La yur la yaruddul qada illa du'a. Hadis nombor uh, hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi dalam sunannya dan dengan darjat yang hasan ya hadis uh, sunnah at-Tirmizi nombor 2139 baik jadi uh, hadis ini bersifat umum berarti mencakupi semua termasuklah doa panjang umur ya yang kedua ialah doa Nabi Adam AS agar Allah Subhanahu Wa Taala menambah umur Nabi Daud AS. Ini merujuk kepada sebuah hadis. Okay? Uh, apabila Nabi Adam ditunjukkan anak-anak keturunannya, Aa, Nabi Adam berkata, wahai Tuhanku, siapakah orang ini? Allah berfirman, inilah anak keturunanmu, Daud, ke okay, Nabi Daud. Aku telah menuliskan umurnya empat puluh tahun. Adam berkata, wahai Tuhanku, tambahlah umurnya. Allah berfirman, itu yang telah aku tulis untuknya. Allah berfirman, ke okay, itu yang telah aku tulis untuknya. Adam berkata wahai Tuhanku aku telah memberikan sebahagian umurku untuknya iaitu 60 tahun. Allah berfirman itu adalah hakmu maka terpulanglah untuk kamu memberikannya ya. Hadis ini sekali lagi dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi dalam sunannya hadis nombor 3368. Okey. Um yang hujah yang ketiga membolehkannya ialah doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Anas bin Malik. Anas bin Malik ni ialah pembantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asalnya di diserahkan oleh ibunya kepada Rasulullah sebagai aa, pembantulah okey untuk berkhidmat ya ketika Anas ketika itu masih lagi umur muda. Jadi Anas bin Malik ni radhiyallahu anhu berkhidmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk tempoh yang sangat lama ya. Jadi antara doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Anas bin Malik ialah Allahumma aksir malahu wa waladahu wa atil hayatahu waghfir lahu ya Allah perbanyakkanlah hartanya aksir malahu perbanyakkanlah hartanya wa waladahu dan anaknya okey wa atil hayatahu dan panjangkanlah umurnya ah, nah? Doa -do -do nabi sendiri panjang ke umurnya okay, waghfir lahu dan berilah keampunan kepadanya hadis ini dikeluarkan oleh imam al-bukhari dalam kitabnya Al-Adabul Mufrad dengan darjat yang sahih. Jadi boleh ya doa panjang umur. Nabi sendiri mendoakan untuk Anas bin Malik panjang umur. Kemudian kita ada doa Sa'ad bin Abi Waqas. Ini hujah yang keempat. Sa'ad bin Abi Waqas ke atas orang yang memfitnahnya. Iaitu maksud doa itu, Ya Allah jika dia hamba-Mu ini berdusta dan mengatakan ini dengan maksud riak dan sum'ah riak ni supaya orang aa, melihat sum'ah ni supaya orang mendengar maka panjangkanlah umurnya panjangkanlah kefakirannya dan campakkanlah dia dalam aa, campakkanlah dia dengan pelbagai fitnah ya hadis sahih al-bukhari nombor 713 jadi berdasarkan hujah-hujah ini para ulama yang berpenangan boleh mereka kata boleh mendoakannya untuk uh, panjang umur baik untuk diri sendiri ataupun seseorang yang lain. Bahkan bukan sekadar boleh tetapi juga sunnah kerana Rasulullah SAW pernah mendoakan Anas bin Malik dengan panjang umur. Ya. Jadi um, demikian empat hadis, okay? Demikian empat hadis yang dijadikan dalil oleh pihak yang berkata boleh berdoa agar Allah SWT memanjangkan umur kita atau orang lain. Di antara dua pendapat ini, saya cenderung kepada pendapat yang kedua saya ini. Ada pun tegahan Rasulullah SAW dalam hadis Ummu Habibah. Mungkin ada sesuatu yang merujuk kepada peribadi Ummu Habibah sehingga beliau ditegah untuk mendoakan panjang umur. Okay? Mungkin itu kes spesifik untuk Ummu Habibah. Ada pun, ok, poin penting, ada pun takdir umur dan rezeki yang tidak dapat diubah, ia merujuk kepada takdir mubram dan bukannya takdir mu'alam. Ok, sekali lagi ya. Kita dulu telah membincang tentang takdir mubram dan takdir mu'alam. Jadi, kalau kita berdoa panjang umur apa semua tu, dan kalaupun dengan doa itu umur kita pun dipanjangkan maka itu merujuk kepada umur yang tercatat dalam takdir mu'alak dan bukannya dalam takdir mubram. Apakah takdir mu'alak tu? Apa takdir mubram tu? Saya tak nak ulang sebab telah pun dijelaskan dalam video sebelum ini ya. Baik, di sini saya nak bagi sedikit tambahan. Mungkin ada yang tertanya-tanya tentang kisah Sa'ad bin Abi Waqas yang telah difitnah sehingga dia pun berdoa, Ya Allah, jika dia hamba-mu ini berdusta dan mengatakan ini dengan maksud riak dan sum'ah ah, maka panjangkanlah umurnya panjangkanlah kefakirannya dan campakkanlah dia dengan pelbagai fitnah kan okey saya kongsikan di sini um, hadis tu memang daripada sahih al-Bukhari uh, terjemahannya saja daripada Jabir bin Samrah beliau berkata penduduk kufah mengadukan saat bi Abi Waqas kepada Umar okey uh, saat bi Abi Waqas ni Uh, Governor Kufah Sementara Umar adalah Amirul Muminin lah Jadi mereka komplain, merungut Kepada Umar tentang Sa'ad Maka Umar pun menggantikan Sa'ad dengan Amar Okey Mereka mengadukan Sa'ad kerana uh, Atas tuduhan lah Tidak baik dalam solatnya Maka Sa'ad dikirim kepada Umar Maknanya Umar Ibn Khattab Panggil Sa'ad Datang ni Apa what is your side of the story kan uh, Dan tanya Okay, Wahai Abu Ishaq, Abu Ishaq ni gelaran bagi Sa'ad bin Abi Waqas Penduduk kufah menganggap kamu tidak baik dalam solat Penduduk kufah complain uh, about your prayer Sebab bila jadi governor juga akan menjadi pemimpin Ataupun maaf, akan jadi imam bagi solat eh. Abu Ishaq menjawab, demi Allah aku memimpin solat mereka sebagaimana solatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidaklah aku mengurangi sedikit pun dalam melaksanakan solat bersama mereka aku memanjangkan bacaan pada dua rakaat pertama dan aku pendekkan pada dua rakaat yang akhir maknanya kalau solat yang empat rakaat misalnya solat isyak dua rakaat pertama dipanjangkan yang ada bacaan surah selepas Al-Fatihah kan sementara yang ketiga dan keempat aa, dipendekkan which is memanglah sebab tidak ada bacaan surah selepas al-Fatihah kan. Okey. Umar berkata, "Wahai Abu Ishaq, kami juga menganggap begitu terhadapmu. Kami pun merasakan kamu ni." Okey. Abu Ishaq ataupun uh, Sa'ad bin Abi Waqqas sudah tentu solatnya pun begitu kan. Ha. Kemudian Umar mengutus seorang atau beberapa orang bersama Sa'ad ke Kufah. Orang itu bertanya kepada para penduduk ataupun mereka yang diutus oleh Umar ni bertanyalah kepada para penduduk tentang Sa'ad lalu tidak ada satu masjid pun yang mereka kunjungi yang mereka tanyakan tentang Sa'ad melainkan mereka semua ni kagum dengan Sa'ad dan mengenalnya dengan baik bila mereka pergi cek Uh, pergi cek masjid-masjid kan tanya tentang saat Nabi Abi Waqas ni betul ke bila jadi imam solatnya tak bagus apa semua uh, semua masjid jawab um, tak ada memang mereka uh, mengenali saat sebagai imam yang mengimami solat dengan cara yang baik Sehinggalah mereka sampai ke sebuah masjid milik Bani Alps... lalu salah seorang dari mereka yang bernama Usamah bin Qatadah dengan nama panggilan Abu Sa'dah berkata jika kalian minta pendapat kami Maka kami katakan bahawa Sa'ad adalah seorang yang tidak memudahkan pasukan bagi membahagi, bila membahagi tidak sama. Yang ini apabila pasukan peperangan, ya, Sa'ad akan menjadi komando ataupun pemimpin perang. Jadi tidak memudahkan pasukan, tidak sama dalam membahagikan, membahagikan harta rampasan perang setelah peperangan dan tidak adil dalam membuat keputusan. Ha. Maka Sa'ad berkata, demi Allah, sungguh aku akan berdoa dengan tiga doa. Ha itulah sebab apa yang mereka tuduh itu adalah tidak benar terhadap Sa'ad ya. Lalu Sa'ad pun berdoalah dengan tiga doa yang kita baca tadi kan. Ha ya Allah jika dia ni, ha, jika dia hamba-Mu ini berdusta atau mengatakan ini dengan maksud riak dan sum'ah. Ah ha, riak dan sum'ah ah ni dia saja sebut-sebut tu supaya orang pun memuji-muji yang menyebut itu. Ataupun bila dengar kan, memuji-muji yang menyebut tu yang ini baik, saat tak baik kan. Maka, aa, tiga perkara yang saat doakan. Panjangkan umurnya, panjangkan kefakirannya dan campakkanlah dia dengan pelbagai fitnah. Okay? Ini doa orang yang dizalimi. Alright? Orang yang dizalimi. Setelah beberapa masa kemudian, Orang tersebut bila ditanya mengapa keadaannya jadi sengsara, sengsara begitu. Ha, jadi orang yang memfitnah saat yang ambil wakas ni kan. Beberapa kemudian orang pun tengok dia lalu tanya kenapa dia. Orang atau Lalu dia pun sendiri berjawab, aku orang tua renta yang terkena fitnah akibat doa saat. <laughs> dia sendiri mengaku ya. Maknanya dia memang telah membuat zalim lah. Telah membuat um, fitnah yang tidak benar ke atas um, saat bi-abi wakas. Sebab kalau kita dengar doa tu, Allahumma in kana abduka haza kaziban. Okey. Ya Allah, jika dia hamba ini berdusta, maknanya ada kita panggil apa? Ada option di situlah. Ya Allah, jika dia ni hamba ini berdusta. Ha ada mengatakan sekian-sekian tu kan? Sebab um, mungkin aa, salah faham ke mungkin dia tidak betul dia tidak membuat fitnah tu kan jadi bila kita kan, bila kita nak doakan seseorang yang kita percaya ataupun daripada berita yang sampai kepada kita dia ni telah memfitnah kita apa semua kita pun ada lapik di situ ya ya Allah jika benar dia ini memfitnah aku maka sekian-sekian sekian ya lalu saat bi abi waqas doa apa allahumma in kana 'abduka haza kaziban Okey dan sekian-sekian. Lalu orang tua kata aku ni aku ni orang tua renta yang terkena fitnah akibat doanya saat. Apabila doa saat tu menjadi berarti apa? Memanglah dia telah pun memfitnah saat pada zaman mudanya itu ya. Okey aku sendiri melihat perawi ataupun orang yang hadisnya menerangkan aku sendiri melihat kedua alisnya telah panjang ke bawah maknanya uh, bulu kening bulu keningnya setelah panjang bila dah tua kan dah panjang ke bawah sehingga menutupi kedua matanya dan dia, sungguh dia uh, tersia-sia di jalanan ya, tersia-sia di jalanan dan ada satu riwayat lain um, dia di jalanan tapi dia macam tu uh, mengganggu wanita-wanita yang jalan okay, dalam satu riwayat lain maksudnya apa yang apa tu dan campakkan lah dia dengan pelbagai fitnah kan yang ini dia ni duduk di tepi jalan tapi duduk kacau perempuan yang lalu lalang ke apa ke ha, jadi itu akibatnya Ha, jadi ha, ini kisah di sebalik doa saat ya. Okey daripada doa ini kita dapat belajar beberapa perkara Ini sebagai nota tambahan lah daripada buku ini kan Bahawa berhati-hatilah daripada menzalimi orang lain Sebab doa orang yang dizalimi memang dimakbulkan Okey antara doa yang dimakbulkan Ialah doa orang yang dizalimi Maka berhati-hatilah Sekarang ini berlaku tuduh-tuduh tuduhan-tuduhan, fitnah-fitnah sesama umat Islam apa semua kan. Satu cara untuk mengelakkannya ialah saman, aa, kan. So, menghantar surat LOD. Surat LOD ni letter of demand. Langkah pertama sebelum nak saman ke apa kan. Okay. Aa, itu satu cara. Tapi, aa, kena ada kos yang tinggi juga. Nak kena peguam lah apa semua tu kan. So, satu cara yang lain ialah mendoakan kepada orang yang membuat fitnah ke atas kita. Ha, sebenarnya doa ni ada juga option kita juga boleh juga berdoa ya Allah jika engkau melihat pada si fulan ini kebaikan maka berilah hidayah kepadanya supaya dia bertaubat daripada perbuatan memfitnahnya itu dan menjadi orang yang soleh. Namun ya Allah jika kamu lihat tidak ada kebaikan pada orang ini maka aa, kita boleh saja mendoakan keburukan ke atas dia. Okey, ada option di situ. Ataupun kalau tak nak boleh saja terus mendoakannya sebagaimana doa saat ya Allah jika dia ni hamba-Mu ini berdusta Okey maka panjangkanlah umur dia, ah panjangkanlah kefakirannya dan campakkanlah dia kan. Boleh doa ini ataupun apa-apalah. Ini sebagai contohlah. Apabila kita difitnah ke apa kan. Dan kemudiannya perkara lain yang dapat kita belajar daripada doa ini ialah bila sebut panjang umur, panjang umur tu boleh panjang umur dalam kebaikan ataupun panjang umur dalam kebaikan. Ah, maaf, panjang umur dalam kebaikan atau panjang umur dalam keburukan jadi apabila kita doa panjang umur panjang kalau umur kita dalam kebaikan dalam keberkatan supaya umur kita ni panjang dan dipenuhi dimanfaatkan dengan sesuatu yang baik bukan pula sesuatu yang tidak baik sebab macam kisah saat ni dia doakan orang tu panjang umur tapi panjang umur dalam keadaan yang sesia dalam keadaan yang Ha, macam saya cerita tadi kan, duduk tepi jalan tapi duduk mengganggu perempuan-perempuan yang lain. Okey, jadi panjang umur ingat, dia doa panjang umur, kita mohon panjang umur dalam kebaikan ataupun dalam keberkatan daripada Allah SWT dan bukan pula sebaliknya. Alright, jadi itu beberapa pengajaran lah daripada kisah saat ini. Ha, ini agak masyur, agak masyur kisah saat ini ya. Kemudiannya, ha, sedikit tambahan lain tentang doa panjang umur ni satu lagi yang kita boleh doa bila merujuk pada umur, panjang umur ialah khusnul khatimah. Pengakhiran yang baik. Okay? Sebab kita tak mahu panjang umur, tapi um, panjang umur tu dalam dalam akidah yang salah pula. Dalam ibadah yang bida'ah pula. Dalam amal-amal yang tidak soleh pula. Dalam akhlak yang buruk pula. Kan? Jadi antara doa yang ada, sebagaimana saya tunjuk di sebelah, uh, Allahumma inni as'aluka husnul khatimah wa a'uudzubika min su'il khaatimah okey ya allah sesungguhnya aku memohon kepada kamu pengakhiran yang baik dan aku berlindung kepada engkau daripada pengakhiran pengakhiran yang buruk sebab kita tak mau apabila malaikat maut datang untuk mengambil nyawa kita kita ni dalam akidah yang sesat dalam akidah yang yang pelik-pelik dalam akidah yang berdoa kepada kubur dalam akidah yang bertanya atau berbincang Allah luar alam dalam alam lah Allah bertempat tak bertempat lah berhajat tak berhajat lah apa semua tu kita tak mau hujung umur kita itu ketika malaikat mau datang kita dalam hal akidah yang seperti itu ataupun daripada ibadah-ibadah yang bidah ah. ataupun daripada amal-amal soleh yang um, tidak menghasilkan pahala ataupun dengan akhlak buruk ke apa kan jadi kita berdoa khusnul khotimah boleh saja kita memperincikan lagi ya Allah pelihara peliharalah aku daripada akidah yang salah daripada ibadah yang bidaah daripada amal soleh yang tidak ada manfaatnya ataupun pendek pahalanya Apakah amal soleh yang panjang pahalanya? Kita maklum hadis Nabi SAW. Apabila manusia ini meninggal dunia, amalannya terputus kecuali tiga. Ilmu yang dimanfaatkan, Ha, sedekah jariah, sedekah yang dimanfaatkan dan juga doa anak yang soleh. Ilmu yang dimanfaatkan, kita sampaikan ilmu, orang memanfaatkan ilmu itu, maka selagi mana mereka memanfaatkan ilmu itu, selagi itulah pahala dah kita dapat. Kita sedekah, kita sedekah yang orang pun sedekah itu, maka dengan itu, kita pun berterusan dapat pahala. Sebagai contoh, saya bagi contoh tentang duit ni kan. Masyarakat kita ni ada duit, Terus nak pergi uh, nak pergi buat umrah. Nak pergi buat umrah, berulang kali buat umrah. Buat umrah tu bagus. Tapi sekarang ni, dengan duit, katakanlah, buat umrah, katakan sekarang ni mahal kan? RM15,000 lah. RM15,000 ringgit dia nak buat umrah. Okey? Uh, dia buat umrah, dia mendapat pahala. Bagus. Okey? Alright. Tapi kalau duit yang sama tu, katakanlah RM15,000 ringgit, dia sponsor anak-anak uh, miskin di yang dia kenal ke di kampungnya ke sponsor pendidikan mereka, sponsor persekolahan mereka, tolong bayarkan yuran sekolah mereka ke uniform ke apa ke. Yang dengan itu mereka tu dapat belajar, yang mereka tu dapat menjadi orang yang pandai, yang dapat berkhidmat untuk negara, agama, maka pahalanya berterusan. Ha, saya bukan kata jangan buat umrah tau. Saya nak nak tegur kebiasaan sebahagian masyarakat kita yang buat umrah berulang-ulang, duit yang ada dia buat umrah saja. Okey. Um, sedekah kepada masyarakat ada tapi sikit. Okey, dia kumpul duit kumpul duit untuk buat umrah. Ha ah, okey. Padahal duit yang sama tu kalau dia gunakan untuk kebaikan umat Islam, okey. Tak ada ya umat Islam yang miskin sebab umrah ni 15000 tu boleh kata yang sederhana sekarang ni. Kan? Sebab macam-macam ah, hotel package umrah apa semua tu duit yang dia guna tu umrah tu. Okey, dia dapat pahala. Okey. Tapi pahala time tu sajalah. Berbeza kalau dia gunakan duit itu untuk sponsor orang belajar untuk amalan-amalan yang pahalanya berterusan. Sehingga apabila dia meninggal dunia pun dia berterusan mendapat pahala. Ah ha, itu contoh eh sebagai contoh kan. Dan juga anak yang soleh. Anak yang soleh ni lah salah satu video saya saya ada jelaskan, jangan pandang anak soleh yang mendoakan saja. Tak, apabila dia mendidik anaknya, mendidik anak yang soleh, maka anak tu membuat pelbagai kebaikan untuk agama, negara, umat kan antara kebaikan itu ialah mendoakan dia. Alright. Tapi dengan kebaikannya itu, um, dia mendapat pahala sebab anak itu ialah hasil usaha, hasil didikan ibu bapanya. Okay. Uh, jadi ini yang saya masukkan amal soleh yang berpanjangan pahalanya sampai-sampai apabila kita meninggal dunia pun, kita masih mendapat pahala. Sebab itu Alhamdulillah, saya membuat video-video yang dengan itu, okay, uh, ilmu tersebar, orang memanfaatkan ilmu tu Moga-moga dengan izin Allah Saya mendapat pahala daripadanya Setengah orang dia tak faham Dia kata Eh Captain kau ni dah tua ni Duduk rumah dia dia Ibadah sajalah Apa dia buat-buat video ni ha, Ini pandangan Kita kata cara fikir okay, Kotak pemikiran Sebahagian umat Islam kita ni Dah tua ni duduk dia dia Beribadah saja Padahal Bila kita dah tua Kita nak beribadah Dengan satu ibadah yang Ataupun beramal soleh Dengan satu amal soleh Yang pahalanya berterusan Pahalanya berterusan Baik ketika hidup ataupun sudah meninggal dunia Apakah antara pahala yang berterusan? Ilmu yang dimanfaatkan, sedekah dan juga anak soleh yang mendoakannya kan ha, Jadi ilmu yang dimanfaatkan, saya sampaikan ilmu Sebelum ni saya tulis buku Tapi masyarakat kita bila nak baca buku ni slow <laughs> Baca buku ni slow dan sekarang ni selari dengan pereraran zaman Social media lebih mudah ataupun lebih efektif untuk menyebarkan ilmu. Maka jika dulu saya fokus kepada menulis buku, menulis artikel dalam majalah-majalah dulu saya kolom kolumnis lah kita panggil. Kalau setiap bulan kita ada kolom kan kepada 5 6 7 7 ke 8 majalah tau majalah bulanan. Jadi setiap bulan saya kena tulis. Ha, setiap bulan saya tulis untuk berkongsi ilmu. Tapi ini zaman dulu bila orang suka membaca sekarang orang suka menonton video apa semua tu kan. Ha, jadi saya kongsi ilmu melalui video pula. Ha, jadi bila orang yang mengkritik, Afiq kau dia dah tua duduk dan dia beribadah sudahlah kan. Tak reti ke umur apa semua tu. Ha, jadi itu kotak pemikiran sebagian umat kita. Memang dia begitu. Tapi bila kita fikir lanjut, sebenarnya kita hendak apa saya maksud amal soleh yang berpanjang apa bongga-bongga dengan itulah. Ha jadi kita dengan ikhlas apa semua tu kan. Nah ha, jadi sebab tu saya antara sebab saya fokus kepada membuat video. Ha jadi inilah kita berdoa kepada Allah, Allah pelihara kita daripada akidah yang sesat, daripada ibadah yang bidaah, daripada amal soleh yang sia-sia, buat amal soleh tapi mungkin ha, riak, mungkin apa semua tu kan daripada akhlak yang buruk kan kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala daripada apa-apa penyakit yang serius bila tu tu penyakit serius macam penyakit kanser ke kan ah ha, moga-moga Allah pelihara kita pelihara kita daripada akal yang nyanyuk otak yang nyanyuk pelihara kita daripada penyakit dah sebut kan ha, daripada menyusahkan anak-anak ke daripada tidak dapat menjaga kebersihan sebab kadang, -kadang dah tua certain penyakit tu ke apa jadi kencing motor kata ke buang air besar kata kata ke okey jadi perkara-perkara ni yang termasuk dalam husnul khatimah tu termasuk dalam husnul khatimah tu dan kita bukan sekadar berdoa tapi juga berusaha sebagai contoh tadi saya sebut tentang kita memohon perlindungan daripada penyakit-penyakit yang serius kan jadi pada waktu yang sama kita pun menjaga makanan Ha, bersenam, bulan Ramadan pun bersenam. Jika sebelum ni bersenam sejam, Ramadan mungkin bersenam setengah jam kan? Ha. Dan juga senaman, ingat. Ada senaman fizikal, ada senaman mental. Untuk mengelakkan nyanyuk ke apakah, hendaklah kita buat senaman mental. Senaman mental tu apa? Ha, okey. Macam saya, bila saya buat video, itu senaman mental. Sebab sebelum buat video, saya kena buat research, kena buat kajian. Kemudian saya buat nota, Kemudian kena susun ikut tertibnya, kemudian nak nak cakap apa semua tak. Ini semua ni senaman mental sebenarnya. Okey, senaman otak supaya sel-sel tu sentiasa berhubung. Sebagaimana otot kita ni, kalau kita tak guna dia akan ah, kendur ke panggil. Kendur ke ataupun mengecil ke apa, sama juga otak kita ni bila kita tak guna dia akan mula ini boleh tanya pakarnya lah, otak boleh apa, sel-sel tak berhubung lah orang kita kata kan, ha, jadi blur semacam ke apa ke, ha, ini latihan mental, latihan fizikal, latihan mental, okey? Ha, jadi ini sedikit perkongsian tambahan lah, okey? Jadi um, kita berdoa panjang umur, okey? Panjang umur yang diberkati oleh Allah SWT dan bagi saya lah, bagi saya yang lebih penting ialah husnul khatimah, pengakhiran yang baik, okey? Ya apabila malaikat maut datang mengambil nyawa kita kita dalam akidah yang benar dalam ibadah yang yang Allah terima amal soleh yang berpanjangan pahalanya dengan akhlak yang baik apa kesihatan yang baik okay, uh, supaya sebab sebagai orang okay, sebagai orang Allah ambil kesihatan dia yang the last few years of his life beberapa tahun akhir kehidupannya tu dalam keadaan yang yang tak baik ke apa ke lah kan. So macam hmm, so adalah okay, baik. Lari topik banyak ni. Ha okay? kita apalah. Ala-ala kita bincang panjang umur kan. jadi saya kongsi beberapa perkara tambahan tentang panjang umur. Baiklah. Saya akhiri dengan ha, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.